Saya tak kenal ke habis ni? Yang? Ya. Saya tak balik yang. Puas habis cari saya sorok. Seluruh yomor habis cari. Ya. Puas habis cari saya sorok. Mari, mari kau balik, kau balik. Cema ni. Mari, mari kau balik, kau balik. Saya tak kenal habis kau. Ya. Mari, mari, mari. Mari. Mari kau balik. Mari kau balik. Mari, mari, mari. Juga abang cari sayang. Bidah, Mak Bidah. Mak Bidah. Mak Bidah tak ada yang. Ah, saya pakai spek tu deh. Ya, lepas tu kita balik deh. Kita yang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi. Oh, ya. Abi cuba main kak. Wah, kak main naik kak. Kak main lah naik kak. Kak ni umur kak ni. Naik. Saya nak naik mandi dulu dia. Ambil lagi mana? Ambil alih kereta. Okey. Kak naik kak. Lagi aku mana? Lagi aku. Abi. Aku benci, aku benci dia memang balik. Benci dia. Abi. Kak kena terima kenyataan kak. Abang ni tak lagi saya dah kak. Kak, terima kenyataan kak dia. Balik. Betul. Kak, mai naik kak. Mai naik. Kak ni umur kak, mai kita mandi kak dia. Comel ni kek kak. Tengok ha. Comel sangat kak ni ha. Kak dia malik dia malik. Kak. Comel lah kak. Comel sangat kak ni. Tengok gitu kak. Kak comel eh. Tengok tu dia tu. Meh nak buat malik eh. Senyum. Apa itu dengan anak kau begini? Tengok macam mana semua ni, kak. Kita main dua pula kat mekat Nana. Nana mekat kak. Kak ni nakal lah. Mana nak macam ni eh? Comel sangat kak ni. Kek comel ke? Sakit dosa yo. Kenapa ko? Dia tak kena mata. Abe, nanti kita boleh pergi ubat kat deh. Ya. Jumpa buku yang syukur ni. Yalah, alhamdulillah tu. Siap kau kak Abe. Ubat apa dia boleh lah. Baca asal dia. Kak mah kira kau tanya apa? Doa ke kau lah video ni. Kak, jom kita makan nasi kak. Kita pergi makan nasi dulu. Comel kak, comel sangat. Saya bawa dia kita makan dapur. Okay.
Aku yang sikap rambut dia sekejap lepas tu kita pergi. Dia dah berat. Jom kak, kita pergi makan. Kak, marilah kita pergi makan. Aku sakit. Jom, jom, jom. Jom. Haa, ni kak pergi ni. Okay. Nanti tanya buat habis. Okay, mari bang kak. Bang kak, jom. Jom, marilah umur kak ni. Umur kak ni, umur kak ni. Nah, mai mai. Main je tak isi. Duduk kak. Dah ambil nasi, dah apa dah. Makan nasi dah. Kita makan nasi dulu dah. Haa, nasi sapa dah. Nak balik! Kita makan nasi dah. Balik! Dia yang makan nasi ni. Lumat, lumat. Makan nasi dah. Hai kau ye amun ni. Hai kau tu. Aku wah tau beng. Kau dah dah favorite aku. Minum kamu ah. Alhamdulillah. Sampai lama rumah aku sayang.